kalau mengikut pandangan Datuk YB Takiuddin dan juga pandangan Datuk Zainul Rizal tadi maksudnya apa pun jalan apa apa pun pintu cara untuk melaksanakan pindaan ini perlu disokong itu realitinya dan sudah pun dibawa oleh YB Marang dan akan dipahaskan akan didebatkan untuk dalam sesi Uh, parlimen akan datang pada Oktober nanti kita harapkan ia dapat dicayakan kerana kita tahu Oktober ni uh, agendanya besar untuk negara ada ada uh, apa kata bajetnya dan sebagainya kita mahu benda ni dapat dilaksanakan kita doakan sama-sama tetapi mungkin untuk menghentikan polemik ini juga Datuk Zainur Rizal bagaimana uh, kita melihat secara holistiknya adakah apabila kita ingin menuntut uh, kuasa yang lebih besar uh, bidang mahkamah syariah yang lebih tinggi hukumannya adakah kita sudah bersedia terima kasih Nazri soalan itu soalan yang agak amat baik ya. kalau bagi saya kalau pindaan kepada ATA 355 ini yang terakhir dipindah tahun ya. katalah tahun 85 ATA ini nak dipindah tapi masa itu saya belajar lagi sekolah lagi saya sendiri sebenarnya akan tidak bersetuju jika ia dilakukan pada tahun 85. Kenapa saya tak bersetuju? Kerana pada tahun 85, undang-undang syariah yang ada adalah enakmen pentadbiran undang-undang Islam. Itu saja. Dalam itulah ada penubuhan majlis agama, dalam itulah ada penubuhan mahkamah syariah, mufti, kesalahan, semuanya dalam satu satu enakmen itu saja. Jadi macam mana tata caranya, macam mana undang-undang uh, keterangannya macam mana uh, pemisahan dari sudut bidang kuasa mal bidang kuasa jenayahnya dan apa kesalahan-kesalahan pun uh, tidak ada pada ketika itu semua di dalam dirangkumkan dalam satu enactment yang dikatakan enactment kalau di Selangor enactment pentadbiran agama Islam tahun 1952 terpakai untuk Selangor dan juga wilayah persekutuan jadi kalau katalah kita nak melaksanakan hukuman rotan 100 tahun 100 kali ya 100 kali rotan macam mana rotan tu besar mana rotan itu macam mana cara kita nak merotan pesalah dan sebagainya tetapi pada ketika ini kita sudah ada beberapa undang-undang yang lengkap kita ada enakmen jenayah syariah kita ada kalau undang-undang keluarga enakmen undang-undang keluarga Islam kita, untuk bidang kuasa mal kita ada enactment tata cara mal baga, macam mana proceeding dalam kes-kes mal untuk dijalankan dari segi sebutan kes, dari segi perbicaraan dari segi melaksanakan perhakiman kita ada enactment jenayah syariah, uh, tata cara jenayah syariah macam mana nak laksanakan waran tangkap tuduh uh, charge uh, sheet macam mana uh, macam mana perbicaraan di dalam mahkamah syariah, di dalam kes-kes uh, jenayah dan macam mana nak penjarakan, nak rotan semua ada. Di dalam section 125 enactment tentang cara jenayah ada disebut rotan itu berapa diameter dia, berapa panjang dia, macam mana nak nak rotan, macam uh, perlu pemeriksaan kesihatan dan sebagainya. Semuanya telah lengkap di dalam enactment tata cara jenayah uh, jenayah syariah. Eh? Dan kita juga ada enactment keterangan mahkamah syariah bukti-bukti mana yang kita boleh terima, bukti-bukti mana yang kita tidak boleh terima. Bagaimana pembuktian, beban pembuktian digalas oleh pihak pendakwa ataupun orang yang didakwa, semuanya ada di dalam inemmen keterangan Mahkamah Syariah. Jadi pada ketika ini kita ada sekurang-kurangnya 6 undang-undang yang mengawal perjalanan dan juga uh, proceeding di Mahkamah Syariah. Dari sudut undang-undang bagi saya kita sudah uh, sudah bersedia cuma mungkinlah kalau hukuman itu lebih tinggi nanti kita perlu latihan-latihan secara berkala kepada hakim-hakim latihan berkala kepada pendakwa-pendakwa syar'i, penguat kuasa agama itu boleh dilakukan tak perlukan undang-undang itu kita secara pentadbiran kita boleh lakukan kita tak perlukan undang-undang untuk melaksanakannya jadi itu yang saya katakan tadi kalau tahun 85 uh, pindaan ini dibuat Mungkin saya sendiri akan uh, tidak bersetuju saya kata tangguhkan dulu supaya undang undang, -undang yang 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 uh, relevan yang berkaitan untuk kita laksanakan uh, undang-undang jenayah syariah ini baru boleh uh, kita laksanakan kerana kita tidak tidak mahu apa yang kita nak nak laksanakan itu menjadi fitnah balik kepada agama Islam itu sendiri. Ya soalan tambahan saya pada Dato Zainul Rizal apabila ia dibentangkan ke parlimen dan kalau diluluskan itu yang ingin dilihat Uh, pastinya ia akan uh, ber, uh, terkuat kuasa kepada setiap negeri Tetapi adakah negeri akan terus automatiknya Melaksanakan pindaan tersebut dengan kuasa yang baru Ataupun perlu dirujuk semula kepada don untuk menentukan Dan mendapat restu dulu yang mahu oleh Sultan Itu yang saya katakan uh, di sesi awal tadi eh, Pindaan ini adalah untuk memberi kuasa kepada Dewan-dewan undangan negeri Untuk negeri-negeri lah Kalau parlimen uh, untuk wilayah Persekutuan, uh, uh, Parlimen eh. Uh. Negeri-negeri uh, akan meminda undang-undang jenayah syariahnya Untuk uh, kalau sekarang ini negeri-negeri hanyalah boleh membuat apa-apa undang-undang jenayah syariah Takatnya adalah 3 tahun penjara, 5 ribu ringgit denda dan 6 kali sebatan Itu hukuman, takat hukumannya tetapi kalau dengan lulusnya pindaan ini negeri boleh nak nak letak 100 kali sebatan nak letak 10,000 ringgit denda, 10 tahun penjara, 20 tahun penjara melainkan hukuman mati. Hukuman mati saja tak boleh. Hukuman tersebut boleh dipertingkatkan di di Dewan Undangan Negeri. Jadi terpulanglah kalau katalah Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang nak kekalkan 356, itu kuasa dia. Kalau Selangor nak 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 tambahkan kepada 10 tahun penjara itu itu kuasa dewan undangan negeri yang diberikan melalui pindaan ini kalau kelantan kata nak 100 kali sebatan maksimumnya untuk kesalahan-kesalahan tertentu 10 10 tahun penjara 20 tahun penjara itu terpulang kepada kelantan itu kuasa yang diberikan kepada negeri kita duduk dalam uh, persekutuan tanah melayu kita melaksanakan konsep federalisme Ya, apa maksud federalisme ini? Kita ada kuasa yang diberikan kepada persekutuan, kita ada kuasa yang diberikan kepada negeri. Persekutuan dan negeri perlu saling hormat menghormati apa kuasa yang telah diberikan di dalam jadual ke-9 perlembagaan. Ya, dalam jadual ke-9, senarai 1 itu semua kuasa parlimen. Senarai 2, semua kuasa negeri dan senarai 3, kuasa bersama. Jadi kita perlu hormat bidang-bidang ataupun item-item yang ada di dalam senarai persetuan, item-item yang ada di dalam senarai negeri dan juga senarai bersama.